Hai, nak register Grab? Part time ataupun full time? Nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider? Nak dapat job trip Grab car macam ni ataupun Grab Express begini? Hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber, ingat guys, jangan lupa, jangan cancel ya. Wow. Hai abang-abang guys, apa khabar guys? Ada masuk kah? Walaupun job agak sendu lah guys. Job agak sendu lah, tak banyak lah job hari ni. 5 job pagi ni, hari cuti, hari wilayah guys eh. Hari wilayah hari ni kan. Tak apalah, kita buat mana yang ada lah kan. Kita nak buat sikit lah kan. Nak cuci duit, nak cuci duit guys. Nak cuci duit Grab. Kita cuci duit Grab sikit. Nak guna, nak balik kampung lah guys. Inilah dia hasil dia, walaupun orang kata harga tak apa-apa dah cantik, fare murah kan, pick up jauh-jauh. Itu biasalah guys, tak macam mana dia orang dah revise. Pak Karim pun terkesan dengan apa yang berlaku guys. Memang terkesan guys. Memang rasa nak cancel je. Rasa nak cancel je job tu kan. Jauhnya satu hal, insentif far pick up pun tak apa-apa nak besar. 10 sen, 20 sen, 30 sen, mesti rasa kecewa lah. Pak Karim faham benda tu. Sebab Pak Karim sebagai driver Grab car juga guys, driver Grab car e-hailing juga. So sama terkesan seperti anda. Tapi apa yang boleh Pak Karim katakan, kita nak cuci lah duit ni guys. Simpan lama-lama pun tak jadi apa. Nak guna guys, nak guna. Kita nak guna duit ni sebab Pak Karim nak balik kampung minggu ni. Balik Penang guys, balik Penang cuti kan. So kita nak cuci duit ni 2461. Tak cukup ke, boleh ke tak boleh ke? Oi, banyak sangat lah guys. Banyak sangat, terlebih kosong lah. Insufficient fund. Tak cukup. Okay, tak apa, kita tak cukup, kita kurangkan sikit. Tapi kita nak tinggalkan balance, nanti nak guna untuk top up. So selalunya Pak Karim genapkan je lah 2,400. Kita kasih cash out lah guys. Kita kasih cash out lah, kan. Ini macam lah guys. Kasih cuci sikit. Ini macam guys. Woo, alhamdulillah guys, alhamdulillah dapat cuci airnya. Esok petang ni atau malam ni masuk agot. Okey. So selalunya ambil masa satu hari guys. Kalau tu 1 MB, kalau Maybank tu Maybank dia mungkin cepatlah. Tapi kalau Maybank, sebab bank transfer daripada Grab selalunya daripada Maybank kalau tak silap Pak Karim. Okey, so Maybank tu Maybank dia ambil masa dalam 4 jam ke atas dia akan release clear dalam account. So kalau kata untuk bank-bank lain selalunya ambil masa 1 hari ke 3 hari bekerja. Kena ingat tu guys. Kalau korang ada masalah, duit tak masuk-masuk, seminggu tak masuk, korang refer lah dekat Grab kan. Refer dekat Grab melalui help center tu, bagi tahu duit tak clear dalam account. Mungkin account bank salah ke apa ke, kau kena refer dengan Grab. Okey, selalunya Pak Karim okey saja. Tak ada masalah. Selalunya lah, selama hampir dah masuk tahun ke-8 ni, tak ada masalah duit transfer tu gagal dimasukkan ke dalam akaun. Selama ni alhamdulillah cepat. Okey. So itu saja daripada Pak Karim guys. Semoga korang terus tabah menghadapi dugaan dan rintangan, terutama di waktu-waktu yang agak krusial ni. Ekonomi tak apa nak cantik apa semua kan. Dengan tambang pula jadi jatuh murah. Itulah Pak Karim pun rasa kecewa. Tapi nampak macam mana, kita hanya picisan ataupun marhain yang menumpang pada apps Grab driver saja guys. Itu saja guys. Salam hormat guys, salam sayang guys. Teruskan guys, jangan cancel, teruskan, lanjut. Lanjut. Masyu. Bye.
Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel guys. Ingin sertai kami di Grab Partner Malaysia sebagai Grab Rider ataupun Grab Car e-hailing? Roger di abanggrabber@gmail.com guys. Ingat guys, abanggrabber@gmail.com guys. Hantarkan 4 maklumat penting. Nama penuh, nombor telefon, alamat email, bandar atau negeri yang menjadi pilihan anda. Jangan lupa subscribe anda. Okay guys, check it out guys. Bye-bye.